Terima kasih Puan Pengurusi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya merujuk kepada butiran 020200 itu pembangunan kemahiran dan pengiktirafan. Pertamanya sucak tahniah dan atas komitmen kerajaan untuk memberikan peruntukan sebanyak 17 juta bagi melaksanakan program tahfiz pendidikan atau latihan teknikal dan vokasional TVET melalui tahfiz TVET. Uh, program ini diyakini mampu membuka peluang kepada pelajar tahfiz untuk pelbagai kemahiran dalam jangka masa yang sama meneruskan pengajian hafazan. Ia juga merupakan peningkatan jumlah tenaga mahir negara dalam bidang teknikal seiring dengan kendak industri tanpa menginggirkan aspek-aspek bangunan spiritual. Namun perancangan TVEC tahfiz ini mungkin masih tidak difahami sebagaimana proses pelaksanaannya. Justru itu saya mohon pihak kementerian menjelaskan proses tersebut dan bagaimana uh, pemegang taruh dapat menyumbang untuk turut sama menjayakan program ini. Kerajaan telah mensasarkan uh, peratusan lepasan sekolah menengah uh, sekolah masuk ke aliran TVET pada belanjawan 2024 sebanyak 18%. Sasar ini adalah sama seperti sasaran yang dibuat pada tahun 2022 yang lalu. Persoalannya mengapakah sasaran ini tidak meningkat dalam usaha negara untuk mencapai sasaran 35% jumlah tenaga mahir negara menjelang 2030? Selain itu pada laporan media pada 27 Jun 2023, Kerajaan Basrah untuk meningkatkan sijil kemahiran Malaysia SKM supaya setara dengan SPM bagi meningkatkan kadar kebolehpasaran pemegang sijil TVET. Persoalannya bilakah pengiktirafan ini akan dikuatkuasakan dan apakah cabaran kerajaan untuk melaksanakan inisiatif ini. Seterusnya butiran 030000 pengurusan pemburuhan negara. Pemkursi menurut Kementerian Dalam Negeri seramai 1,120 pekerja asing terkandas dan tidak mendapat pekerjaan meskipun telah berada di Malaysia melebihi tempoh 30 hari sehingga mendapat liputan media antarabangsa. Tadi pasti gudang bangkitkan isu ada seorang pekerja Nepal. Ini 1,120 orang pekerja yang masuk melalui program yang telah disusun oleh pihak kerajaan sendiri iaitu bawa, di bawah masuk mesti pelan kelonggaran penggajian pekerja asing. Mereka ini kebanyakan daripada Bangladesh dan Nepal dan terpaksa berhutang untuk bayar bagi kemasukan dengan pihak-pihak tempatan dia. Isu sebegini boleh menyebabkan pekerja asing diugut untuk segera membayar hutang dan kemungkinan terdah menjadi buruh paksa. Ini adalah perkara yang serius dan boleh menjaskan nama baik negara di peringkat antarabangsa. Saya merasakan tindakan tegas dan kolektif mesti diambil oleh kedua kementerian sama ada Kementerian Sumber Manusia dan Kementerian Dalam Negeri bagi mengatasi perkara ini terus berlaku. Justru apakah status 1,120 pekerja asing terkandas sekarang? Apakah langkah pencegahan yang telah diambil untuk memastikan uh, isu ini tidak berulang pada masa hadapan? Bagi butiran 030200 keselamatan dan kesihatan pekerja, insiden kemalangan di premis pendidikan dan pusat asuhan kanak-kanak berdaftar maupun tidak berdaftar suatu perkara yang harus diberi perhatian. Mengikut data daripada Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia, sebanyak 2,665 premis di seluruh negara tidak mempunyai sijil perakuan bomba atau FC yang diperuntukkan mengikut Akta Perkhidmatan Bomba Sambah 88, yang Akta 341, Pindaan 2020. Adalah mudah untuk kita meletakkan kesalahan atau menyaman pemilik premis sekiranya berlaku insiden kebakaran ataupun kemalangan. Namun apa yang harus menjadi obligasi kementerian adalah bagaimana kaedah mempunyai kesedaran dan menjadi pemudah cara kepada premier premi ini untuk memenuhi piawai yang, yang selamat untuk duduki. saya fikir bahawa kaedah pemudah cara ini adalah kaedah yang paling baik. Berarti kita tidak force, kita tidak paksa mereka mengikut peraturan saja tapi berjalan keluar bagi masalah mereka hadapi. Dalam butiran yang sama juga saya ingin menjelaskan mendapat penjelasan apakah strategi kerajaan untuk mengurang risiko daripada berlakunya kes-kes kecederaan pekerja. Uh, kerana terdapat peningkatan kes hampir 59% kes kecederaan pekerja sebelum ini dan ia sangat membimbangkan. Sehingga Mei 2023, tiga sektor iaitu pengilangan, pertanian dan perkhidmatan perniagaan telah menyumbang 84% daripada jumlah keseluruhan kemalangan justru saya ingin mencadangkan kepada kerajaan untuk meluaskan mekanisme terutama dalam sektor-sektor ini bagi mencegah peningkatan kejadian kemalangan terus meningkat. Akhirnya butiran 2020100 pembangunan tenaga manusia di bawah fungsi peningkatan taraf kemahiran pekerja sedia ada dan sektor perindustrian Telengkop dilaporkan hanya membawa pulang 4258 rakyat Malaysia melalui Returning Export Program atau REP sejak tahun 2011. Iaitu sekitar 0.2% saja daripada jumlah keseluruhan rakyat Malaysia yang berhijrah ke negara lain. Dan jika diperincikan majoriti RIP ini ialah daripada bidang minyak, gas, tenaga serta perkhidmatan kewangan. Di mana kebanyakannya pulang daripada Singapura dan China. Saya ingin mencadangkan agar kerajaan dapat memberikan tumpuan lebih untuk menarik tenaga di bidang kepakaran sektor infrastruktur dan tenaga untuk pulang. Soalan saya apakah inisiatif dan insentif strategi terkini yang dapat diambil untuk menggalakkan permohonan REP bagi mengatasi permasalahan brain drain dalam negara. Berapakah jumlah peruntukan yang telah dibelanjakan oleh kerajaan untuk program ini dan uh, bagi meningkatkan uh, knowledge transfer bagi meningkatkan kapasiti tenaga mahir dalam negara. Akhir sekali saya ingin uh, dapat penjelasan kita akui bahawa putiran 030000 pengurusan pemburuhan negara warga asing kita dapati yang masuk melalui masuk sebagai buruh atau pekerja, sebahagian telah pun menguasai perniagaan-perniagaan uh, tempatan. Dan kalau kita pergi kawasan uh, Pasar Borong sebagai contoh, ya, seolah-olah pekerja asing menguasai uh, market kita. Dan demikian juga kedai-kedai yang dibuat, uh, yang dibina oleh mereka. Seolah negara kita tak ada kawalan terhadap kemasukan pekerja asing, kemudian beralih kepada sektor lain dan menguasai perniagaan dalam negara kita. Saya mohon perkara ini dapat diperhatikan serius supaya ia tidak menjadi polemik pada masa depan. Pemkursi, kursi terima kasih